Timbalan Menteri Pengangkutan Datuk Kamarudin Jaafar menegaskan tiada sebarang perubahan dasar bagi permohonan pembaharuan lesen memandu lori. Serentak itu, syarat kelayakan yang dikuatkuasa Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ masih kekal sejak 1994 seperti termaktub dalam Akta Pengangkutan Jalan 1987. Ini termasuk aspek mendapatkan kelulusan juga pemeriksaan kesihatan daripada pakar perubatan berdaftar. Kementerian Pengangkutan ada mendengar sudah lebih kurang seminggu yang lalu lagi ada diberitakan usaha untuk mengadakan suatu bentuk mogok pada hari Khamis 31 hari bulan Oktober ini. Dan apa yang kami dengar ialah sebab atau alasan untuk mengadakan mogok ini ialah kononnya kerana JPJ telah mengenakan syarat-syarat baru yang ketat kepada pemandu-pemandu lori untuk menyambung lesen mereka, iaitulah misalnya disebutkan bahawa pemandu-pemandu ini jika mereka mempunyai darah tinggi ataupun jika mereka mempunyai kes kencing manis, maka kes mereka ini akan dijadikan alasan untuk tidak menyambung lesen mereka. Reaksi merujuk pesanan suara yang tular di laman sosial mengenai rancangan kumpulan pemandu lori yang mengugut bakal melancarkan mogok besar-besaran Khamis ini bagi membantah penguatkuasaan syarat baru pembaharuan lesen. Menjelaskan perkara itu di lobi parlimen, Datuk Kamarudin turut memaklumkan yang PDRM sedang melakukan siasatan bagi mengenal pasti individu yang menyebarkan berita palsu itu. Syarikat pengusaha lori disaran tidak terlibat dengan mogok berkenaan, sebaliknya beroperasi seperti biasa. Ini kerana pihak berkuasa akan melakukan pemantauan komprehensif.